Yang ini bukanlah dalam bajet 2018. Kita pun dah simak. Sekiranya itulah sebabnya kita perlu buat itu rang undang-undang perbekalan tambahan dalam sesi parlimen yang sedia ada. Ini adalah pengumuman dan yang RM400 pun kena pohon tambahan daripada sesi parlimen yang akan datang. So kalau anda perhatikan, ia tidak dalam itu bajet asal. So itu kena buat dalam akta perbekalan tambahan. So we have to pass a supply bill. So ini bukan dalam bajet itu. Saya pun tak persalahkan saudara kerana biasalah semua ingat semua masuk dalam bajet lama, tapi tidak. Ini memang cara mereka lah. Ya, tadi ada seorang sini ya. Tuan-tuan dan puan-puan, dalam mendukung kemajuan negara serta melaksanakan sistem penyampaian kerajaan dengan cekap lagi berkesan pada rakyat, maka sukacita saya umumkan bayaran khas sebanyak RM1,500 pada semua pejabat awam. Bayaran ini diberikan dua kali, iaitu RM1,000 pada awal Januari 2018 dan RM500 lagi menjelang Hari Raya Aidilfitri. Manakala tidak pernah dilupakan pada pesara kerajaan, bayaran khas sebanyak RM750, iaitu RM500 dibayar pada Januari 2018 dan RM250 lagi menjelang Hari Raya Aidilfitri.